Они. И, он, и, ми, и, ми. А, он, и, они. Он. А, ма. Он, а, на, ма, на. Раду, а то. Okay, next. Atuk nak ambil apa? Ah, cepatlah. A B U Bu Abu. Mami ni ke belum? Belum. Kakak dah baca lah. Memanglah dia banyak kali ulang. I B Hey. I N I ni ini a b kamu bu abu pandai.